Assalamualaikum. Hari ni kita ada dekat kedai ikan ya. Wildlife Station. Okey, jom kita tengok. Selalu kita tengok bilik kereta, hari ni kita tengok ikan pula. Okay, yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share. Okay, kita tengok yang ni lagi cantik. Kalau nak cari ikan air masin, kat sini kedai dia. Ni semua air masin ni. Ada Nemo. Oh, cantik. Okey, ni ekor yang besar. Kita main yang kecil-kecil, kita tengok. Yang kecil-kecil, oh, geram pun tengok. Kalau nak cari ikan, boleh datang dekat Wildlife Station. Wildlife Station semua ada. Ekorium pun ada. Ikan air masin memang power kat sini. Ni tengok. Okay, sekian dulu. Terima kasih. Kita tengok ni. Ba. Selalu kita tengok kereta, hari ni kita tengok ikan pula. Aquarium, aquarium. Bagi tenang sikit otak tu. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share. Cantik. Okay, sekian dulu daripada saya, LAN Automotive.